ucapkan kepada semua, terutama sekali kepada tetamu jemputan kita, Lieutenant Commander Profesor Madya Dr. Muhammad Hazmi Muhammad Rusli daripada Fakulti Syariah dan Undang-Undang, Universiti Sains Islam Malaysia, dan juga Pasukan Simpanan Sukarela Tentera Laut Diraja Malaysia. Dan juga kepada semua peserta seminar kita pada hari ini. Okay, terima kasih kerana sudi meluangkan masa untuk hadir dan bersama sesi ini untuk mendengar sedikit sesi perkongsian daripada Dr. Hazmi. Okay, so Dr. Hazmi, sebelum Dr. Hazmi mulakan sesi ini, saya ingin berkongsi sedikit latar belakang dan info berkenaan doktor dengan para peserta kita di sini. Boleh ya? Boleh, silakan Doktor. Okey, ini ada sikit latar belakang berkenaan dengan Profesor Madya Dr. Hazmi. Beliau merupakan pensyarah di Faculty of Syariah dan Law, Universiti Sains Islam Malaysia, dan merupakan non-practicing advocate dan solicitor Malaysia, dan memperolehi PhD daripada Australian National Centre for Ocean Resources and Security daripada University of Wollongong 2012 pada tahun 2012, dan menerima honorary postdoctoral research associate daripada universiti yang sama pada tahun 2014, dan pada tahun 2019 beliau ditauliahkan sebagai Lieutenant Commander bagi Pasukan Simpanan Sukarela Tentera Laut Diraja Malaysia. Dan beliau merupakan pensyarah, visiting professor sebanyak 6 kali di Rusia, yang mana 5 kali adalah di Far Eastern Federal University, Vladivostok, Rusia pada tahun 2014, 2015, 2 kali pada 2017 dan juga 2018. Pada tahun 2019, beliau menjadi visiting professor di Vladivostok State University of Economics and Service. Dan menariknya, pada ketika beliau dilantik sebagai visiting professor di Far Eastern Federal University, beliau merupakan pensyarah pertama daripada Asia Tenggara yang dijemput sebagai visiting professor di universiti tersebut. Selain daripada itu, beliau juga merupakan visiting professor di Faculty of Law Universitas Brawijaya Indonesia pada 2018, visiting academic di National University of Timor-Leste pada 2015 dan 2016, dan juga visiting professor yang terbaru pada tahun 2019. Beliau merupakan visiting professor di South China Sea Institute di Xiamen University, China. Selain daripada menjadi academic visitor, beliau juga selalu menerima jemputan untuk berkongsi kepakaran beliau dalam bidang undang-undang laut. Antaranya beliau menerima jemputan sebagai speaker di Persidangan Maritim Amerika Syarikat pada tahun 2016, dan beliau merupakan satu-satunya pensyarah Asia yang dijemput ke persidangan tersebut. Selain itu, beliau juga turut menerima jemputan untuk ditemu ramah di Forbes oleh BBC, Astro Awani dan banyak lagi, Astro Awani dan juga Fokus Malaysia. Dan saya rasa ini hanyalah sebahagian daripada jemputan yang diterima oleh Dr. Hazmi dan juga sebahagian daripada kisah Dr. Hazmi yang saya kongsikan sebagai overview untuk peserta seminar kita pada hari ini. Jadi saya rasa ada lagi banyak kisah dan pengalaman yang Dr. Hazmi akan kongsikan kepada kita, dan beliau juga akan berkongsikan tips bagaimana untuk kita memohon menjadi mungkin sebagai visiting lecturer ataupun visiting professor di luar negara. Okay, tanpa melengahkan masa, saya akan pass session ini kepada Dr. Hazmi. Silakan Dr. Hazmi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih banyak saya ucapkan kepada Dr. Elin atas pengenalan yang sangat it's a very what do you call that, generous introduction lah. Saya sangat berbesar hati. Dan saya juga ingin mengucapkan terima kasih banyak kepada UiTM Melaka kerana mengundang saya untuk memberikan talk pada petang ni. Dan disebabkan kita masih lagi ada masalah, masih lagi berada dalam PKP, jadi ini adalah cara terbaik untuk kita berkomunikasi. Terima kasihlah kepada teknologi yang membenarkan kita untuk berkomunikasi walaupun kita tidak ada di tempat yang sama. Jadi sekali lagi saya ingin mengucapkan terima kasih kepada entiti kecemerlangan Center of Human Computer Interaction, CHIA, dan PGI UiTM Cawangan Melaka. Saya tekan butang salah, sebentar. Saya nak share perbentangan. Di skrin ada nampak slide saya tak? Pergi dekat kanan ada present now.
Dr. Azmi pilih Windows and then pilih PowerPoint. Okey, baik. Ya, tadi saya tekan butang yang salah, maafkan saya ya. Okey, baik. Sekali lagi saya punya talk pada petang ni berjudul Mobility Academic sebagai Profesor Pelawat, Tips dan Peluang. Jadi sekali lagi saya ingin mengucapkan terima kasih kepada NTT Kecemerlangan, Center of Human Computer Interaction dan PJI UiTM Cawangan Melaka. Jadi bentar ya, masih lagi. Okey. Jadi saya ingin perkenalkan diri saya sedikit lah. Saya tadi Dr. Eileen sudah memperkenalkan beberapa perkara mengenai diri saya. Saya ucapkan terima kasih banyak. Saya lulus degree dari UIA pada tahun 2007 dulu sebagai advocate, dan saya diterima masuk sebagai advocate solicitor High Court Malaya tahun 2007. Pada waktu itu saya pun tak tahu nak jadi peguam atau nak jadi akademik. Jadi waktu itu saya buat je lah apa-apa kursus yang ada, saya pergi. Saya buat masters pun di UIA dan alhamdulillah pada tahun 2008 saya diterima masuk ke USIM sebagai seorang tutor. Dan pada waktu itu USIM memberikan saya beasiswa untuk melanjutkan pengajian di peringkat PhD di Australian National Centre for Ocean Resources and Security, University of Wollongong. Ini adalah pemandangan Kota Wollongong memang sangat indah dan saya rasa 3 tahun yang saya habiskan di sana adalah antara 3 tahun terbaik dalam hidup saya lah, kerana tempat itu memang cantik dan peluang yang saya dapat sewaktu di Wollongong itu saya gunakan sebaiknya untuk mencipta, mengorak langkah untuk membina kerjaya saya dalam bidang akademik seperti yang saya akan ceritakan nantilah. Dan ini adalah kampus di University of Wollongong, namanya Innovation Campus, dan Wollongong terletak tidak terlalu jauh dari Sydney. Di sini Wollongong macam lebih kurang dari KL ke Nilai lah jarak dia, naik kereta api pun dalam 1.5 jam macam tu. Dan ini adalah hari yang saya rasa bagi siapa yang graduate, ini hari yang paling indah lah dalam hidup seseorang individu itu. Dan di sebelah kiri saya ini adalah masa itu beliau adalah seorang doktor, Dr. Robin Warner, dan sekarang beliau adalah seorang profesor di universiti tersebut. Gambar ini telah diambil pada tahun 2012. Salah satu hari yang saya tidak dapat lupakan lah, memang hari yang I think one of the proudest days of my life. Dan saya waktu saya masuk ke USIM, saya ada pergi beberapa kursus dan akhirnya sebabkan itulah saya rasa antara sebabnya boleh menjadi visiting professor. Saya kongsikan gambar dulu sebelum saya kongsikan tips. Ini adalah gambar saya sewaktu saya mengajar di Vladivostok. Nama fakulti dia School of Law, Far Eastern Federal University, Vladivostok, Russia. Yang gadis yang ada di sini yang memakai tudung ni bukan dari Malaysia, dia dari Indonesia. Dan tidak ada pelajar Malaysia di sini yang buat kursus undang-undang. Hanya ada beberapa pelajar Malaysia, ada 4 orang yang buat kursus engineering serta human international relations. Dan Vladivostok ni memang sebuah universiti yang baru dan kota ini baru saja dibuka oleh Rusia untuk pendatang dari luar baru-baru ini. Ini adalah situasi di kelas waktu saya buat lecture di sana. Dan pergi mana-mana pun kita tak boleh lupakan negara kita lah, sebab kalau tak ada negara kita, kita pun tak ada siapa kan. Jadi ini adalah foto pemandangan bangunan Chancellery Far Eastern Federal University. Dan ini adalah kota Vladivostok. Dan ini adalah beberapa kereta akhbar yang saya pernah muncul kerana saya pergi ke Vladivostok pada ketika itu. Dan memang sesungguhnya memang satu perkara yang saya sangat bersyukur kerana peluang ini telah membuka banyak jalan untuk saya maju ke depan, alhamdulillah. Dan saya berharap untuk teman-teman saya yang mengikut program ini juga
yang mengikuti top saya ni juga akan mendapat peluang yang sama atau peluang yang lebih dan untuk terus maju ke depan. Dan ini adalah foto tahun lepas waktu saya dinobatkan sebagai Lieutenant Commander Kehormat atau Lieutenant Commander Pasukan Simpanan Sukarela TLDM. Sebelah kanan ni ibu saya. Dan di sebelah kiri ni adalah Chief Navy pada waktu sekarang. Okey, untuk sebelum saya memulakan, saya bercerita sedikit mengenai tips mengenai roadmap untuk menjadi visiting professor ni. Saya kongsikan gambar saya 11 tahun lepas. Kita dapat lihat di skrin. Ini adalah gambar ini diambil pada 20 Ogos 2009. Pada waktu itu saya sedang first year defense. Dan pada waktu itu umur saya 26 tahun. Dan sekarang saya dah 37 lah. Dan foto saya ini menunjukkan betapa waktu itu saya seorang anak muda yang tak tahu nak mengurak langkah tu bagaimana. Kerana waktu itu di Wollongong hanya pada waktu itu, waktu saya di Wollongong saya ada seorang senior rakyat Malaysia namanya Dr. Zaki sekarang di UM. Daripada waktu itu beliau sudah nak habis. Jadi pada waktu itu saya buat kawan-kawan bersama penyelidik dari pelbagai negara. Ada yang dari Fiji, ada yang dari Tonga, ada yang dari Niue, ada yang dari Amerika Syarikat, Australia, UK, ada yang dari Filipina, Thailand. Jadi pada waktu itu memandangkan saya tidak ada tempat itu mempunyai pelbagai jenis penyelidik dari pelbagai warga negara, membuatkan saya ingin membuka mulut dan cuba untuk network. Sebab kalau kita tak buka mulut, kita akan sendiri dan akhirnya kita sepilah, kita akan sendu. Jadi cara yang terbaik adalah untuk sentiasa membina peluang itu adalah dengan cara kita membuka mulut dan juga untuk mengenali penyelidik-penyelidik yang ada di situ. Kerana pada waktu itu mereka semua penyelidik. Hari ini teman-teman saya ini semuanya sudah berada di pelbagai jenis negara dan menjadi doktor-doktor yang berjaya. Dan seperti yang kita tahu, kerjaya kena harus dibina dari bawah dan saya mulakan PhD saya pada tahun 2009. Ini adalah foto menunjukkan teman-teman saya sewaktu saya di Wollongong yang kawan saya yang berada di paling kiri ini namanya Yubing. Dia adalah junior saya dari segi enrollment tapi senior dari segi umur. Dan saya dapat tempat sebagai visiting professor di China kerana jasa beliau. Beliau ni memang hebat. Masa saya third year, beliau baru first year. Dan beliau berjaya habiskan PhD dia dalam 3 tahun. Balik sahaja ke China, 2 tahun sudah jadi Profesor Madya dan sekarang dah jadi profesor. Dia lagi perjalanan dia sangat cepat dan disebabkan kami masih lagi berhubung dan masih lagi menulis artikel bersama-sama kadang-kadang. Jadi beliau pun menjemput saya ke China. Itu nanti saya akan cerita kemudian. Sosok yang berada di sebelah beliau ni adalah dari Indonesia, Universitas Gajah Mada. Saya juga telah mendapat beberapa jemputan ke sana kerana jasa Dr. Andi Arsana namanya. Yang ini adalah Dr. Carol. Ini saya kurang ingat nama dia tapi dari Brazil. Ini dari Australia, dari Filipina dan ini Dr. Pak Chuta Kemakon dari Thailand. Jadi ini maksud saya, bila kita berada di satu tempat yang tidak ada kawan-kawan dari negara yang sama, kita akan lebih baik kita membuka mulut supaya kita diterima dan peluang itu jadi makin besar kerana peluang bila kita mengenali orang dari luar negara, peluang kita untuk membuka langkah di luar negara itu lebih terbuka luas. Dan sebelum kita networking itu satu benda, networking itu memang sangat penting, tapi saya rasa sebagai akademik, ahli akademik, kita semua ahli akademik, adalah sangat penting untuk kita membuatkan diri kita diketahui. Jadi bagaimana cara kita buat diri kita dan penyelidikan kita diketahui adalah cara membentangkan kertas kerja di pelbagai persidangan dan seminar. Dan ini saya katakan masa saya mula-mula dulu keluar, saya dulu berkecimpung dalam bidang akademik, saya banyak keluarkan duit untuk pergi ke conference-conference ini. Kadang-kadang harga dia $200. Ikat perut sikit lah masa tu sebab saya rasa macam susah. Masa tu boleh dapat pertajaan tapi susah dan kadang-kadang pertajaan ni memakan masa. Jadi untuk kita dapat perkara itu cepat, kadang-kadang kita kena buat pelaburan sikit lah. Jadi ini adalah salah satu cara untuk promosi diri. Dan salah satu cara saya ingin mencari conference sesuai untuk
saya pergi adalah dengan pergi ke www.conferencealerts.com. Boleh Google saja conference alert. Kalau saya, bidang saya undang-undang. Jadi kita pilihlah sebab dia ini zaman sebelum COVID. Mungkin zaman COVID ni sudah tak banyak lah conference yang ada, tapi insya-Allah setelah COVID hilang dari muka bumi ni, kita mungkin things will resume as normal, and banyak conference yang akan ditawarkan di pelbagai jenis negara, bukan saja Malaysia, dan boleh lihat kepada website ini. Dan kedua adalah penerbitan berimpak tinggi. Ini adalah salah satu perkara yang sangat penting. Penerbitan berimpak tinggi ini bergantung kepada diri sendiri, penyelidikan sendiri. Jadi bila kita berjaya membuat penyelidikan berimpak tinggi ini, mungkin kita boleh dapat peluang yang lebih besar. Talk ini bukanlah mengenai penyelidikan berimpak tinggi, tapi sekiranya kita ada penerbitan berimpak tinggi, ini adalah contoh-contoh penerbitan saya ada di dalam Science Direct dan pernah diterbitkan juga di Routledge. Ini penerbitan saya tahun lepas, tahun 2019, bersama teman-teman saya dari Indonesia, dan buku ni pun saya tak mampu untuk beli, saya sendiri tak mampu beli buku saya sendiri sebab harga dia pun dah saya rasa saya pun tak mampu. Jadi ini adalah bukti bahawa masa kita jadi akademik, penerbitan berimpak tinggi ini adalah sangat satu yang kita tidak boleh tak buat, wajib untuk buat, baru diri kita dikenali. Dan nombor dua adalah persidangan. Dan seterusnya, ini adalah, saya tak tahu mungkin bidang kita lain-lain, tapi untuk saya yang dari bidang undang-undang ni, saya banyak menulis penulisan popular. Tambahan lagi, bidang saya adalah bidang undang-undang laut antarabangsa, isu Laut Cina Selatan, isu Rohingya, isu alam sekitar, banyak muncul di media setiap hari, dan saya pun mula rajin untuk menulis di media. Mula-mula saya tak tahu macam mana nak buat. Apa yang saya buat, saya pergi contohnya ke beritaharian.com.my, saya pergi website, saya pergi dekat bawah sekali website tu tulis hubungi kami. Lepas tu ada email editor. Saya pun hantar artikel saya yang tak lebih daripada 1000 perkataan, buat komentari seperti apa yang kita nampak di surat khabar, saya pun email. Akhirnya dapat, dan mula-mula saya hantar dalam bahasa Melayu, lepas tu saya hantar bahasa Inggeris di NST dan sebagainya, dan akhirnya saya rasa penerbitan yang saya tak sangka saya dapat adalah untuk Forbes, Jakarta Post, juga untuk Straits Times Singapore saya pernah tulis. Jadi bagaimana saya mula menulis penulisan popular? Saya menulis, baca komentari orang dalam newspaper, kemudian saya create saya punya sendiri, asalkan tak lebih daripada 1000 patah perkataan, tak lebih 2 muka surat, saya email ke editor, dan sekiranya mereka rasa sesuai, mereka publish. Dan dengan cara itu kita lebih dikenali. Dan setakat ini saya telah menulis lebih daripada 150 artikel untuk akhbar dan portal media antarabangsa. Dan penulisan ini membuka ruang untuk kita dikenali, dan ini membuka peluang-peluang baru sekiranya kita sering menulis. Ini adalah contoh yang saya telah tulis di akhbar di seluruh dunia. Ini di Forbes, dan ini di Center for Geopolitical Analysis yang berada di Greece. Ini adalah untuk Maritime Bulletin yang diterbitkan oleh BIMCO, dan ini adalah di Awani, dan ini adalah di Singapore RSIS Commentaries, dan ini adalah di Jakarta Post bersama kawan saya dari Indonesia. Jadi pertama tadi adalah penerbitan berimpak tinggi, kedua persidangan, ketiga penulisan popular. Jadi bergantung kepada bidang masing-masing. Kalau kita boleh tulis untuk akhbar, ini adalah salah satu juga cara untuk kita dikenali. Dan bila kita dikenali, barulah orang akan panggil kita lah. Okay. Jadi ini adalah untuk Awani juga, dan ini adalah undangan untuk saya ditemu ramah oleh BBC pada tahun 2017 yang lalu, sewaktu isu Rohingya memuncak tahun 2017. 2019 Rohingya memuncak lagi sekali. Jadi bergantung kepada bidang masing-masing lah. Contohnya sekarang berlaku kes COVID. Jadi mungkin siapa yang daripada computer science boleh menulis mengenai bagaimana komputer dan sains boleh menyumbang ke arah membantu untuk negara melawan COVID contohnya, dan boleh publish. Bila kita dikenali, newspaper akan panggil kita. Dan bila newspaper akan panggil kita, orang tengok kita dan dia akan tahu, okey, kita patut panggil orang ini untuk mengajar di universiti kita. Selalunya begitulah. Dan ini adalah yang nombor 4, poin saya, menghadiri kursus pendek.
saya dulu sewaktu saya mula-mula kerja di USIM, saya rajin juga saya melayari, sekarang pun rajin jugalah. Mungkin tak serajin dulu, saya rajin melayari internet untuk mencari peluang-peluang pergi ke sekolah musim pendek, sekolah musim panas, kursus pendek. Jadi pada waktu itu kerajaan China kebetulan ada memberi penajaan sejak tahun 2013 untuk rakyat-rakyat Asia dari negara-negara di Asia untuk pergi ke China untuk belajar selama 2 minggu mengenai undang-undang laut antarabangsa di Shanghai Jiao Tong University dan Xiamen University. Tahun 2013 saya ke Shanghai, tahun 2014 saya ke Xiamen. Dan sewaktu saya ke sana, tak ada rakyat Malaysia yang pergi, yang ada semua dari rakyat negara lain. Dan pada waktu itulah saya kenal ada profesor, ada doktor dari Rusia, ada doktor, ada pensyarah dari Timor Leste, ada yang dari Singapura, ada yang dari Thailand, ada yang dari Poland pun ada. Jadi daripada situlah bermulanya cerita perjalanan saya sebagai profesor pelawat, dan pada hari ini saya ingin fokus kepada perjalanan saya bagaimana saya menjadi profesor pelawat di Far Eastern Federal University Vladivostok. Jadi bukan hanya dengan kerana saya kenal kawan saya yang saya ini adalah Xiamen University, itu gerbang dia. Kawan yang saya maksudkan itu adalah ini, namanya Roman, Associate Professor Roman Remliuk. Beliau adalah kawan rapat saya di China pada waktu itu, dan pada waktu itu beliau sering tanya, Hazmi, can I see your publication? Hazmi, can I see your conference presentation? Can I see what you have written, what have you contributed? Saya pun kongsilah saya punya list of contribution. Lepas tu dia cakap, with this list, I will try to talk to my dean to have you invited as a visiting professor. Masa tu saya melompatlah. So, macam okey, ini adalah satu peluang yang datang bergolek, dan saya menerima peluang ni kerana saya pergi ke China pada waktu itu dan berkawan rapat dengan ini dari China, dari Kenya, dari Rusia, ni dari Korea, sekarang menetap di Australia, Poland, Singapura dan Russia. Ini Dr. Anna Sharapova, ini yang berbaju hitam berdiri di sebelah jejaka dari Kenya, ini adalah kawan baik saya, Dr. Roman, yang saya kawan sampai sekarang. Sekarang ni dia pun datang ke Malaysia atas undangan saya juga. Jadi ini adalah gambar saya di China. Okay. Jadi bagaimana cerita saya bermula di Rusia? Gitulah tadi. Saya masa saya di sana, kami berborak di kafe je. Dia ingin tahu saya punya list of obligation, conference presentation dan apa yang saya pernah buat. Lepas tu benda pertama yang dia tanya saya, Hazmi, do you have Scopus ISI publication? Itu benda pertama. Lepas tu saya pun cakap, I do. Tunjuk list tu, dia kata, okay, now what we want to do is to invite people to come to our university. We have the money, ini dia cakap dari Rusia. We have the money, but we want to invite people who have, scholars who have published in ISI Scopus journals. Lepas tu saya pun pergilah ke sana. And then dia tanya saya lagi, dia ada buka peluang untuk postdoctoral. Saya pun adalah kenalkan kawan saya untuk pergi sana. Memang dia impress sebab kawan saya ni lulus daripada universiti di UK, tapi unfortunately beliau belum lagi ada publication Scopus ISI. Akhir sekali permohonan beliau untuk buat postdoc dekat Rusia tu ditolak. Jadi apa point saya yang cuba saya sampai di sini, networking itu sangat penting. Tetapi yang lebih penting adalah penerbitan. Bila kita ada penerbitan berimpak tinggi, insya-Allah, God willing, this will open a lot of opportunities for us in any parts of the world. Jadi pada tahun 2013, Profesor Roman ni cuba untuk menjemput saya ke Rusia. Dan alasan yang digunakan untuk menolak permohonan saya pada waktu itu adalah Dean dia cakap, I think Hazmi is too young, he's only 30. Dia cakap masa tu, saya ingat lagi alasan dia. Selepas tu dia cuba lagi sekali sebab dia kawan saya, dia pun cuba dengan publication saya ada. Pada tahun 2014 akhirnya dekan dia berubah fikiran, okay, we'll change our approach, we'll invite young scholars to come. Masa tu saya muda lagi lah, 2014 kan. Jadi saya pun pergi ke Rusia dan ini adalah lokasi Vladivostok, sangat dekat dengan sempadan Korea Utara, hanya 300 km je macam dari KL pergi ke Penang. So itu adalah jarak di antara sempadan Korea Utara dengan kota Vladivostok. Dan ini adalah universitinya di atas pulau, Far Eastern Federal University. Dan ini adalah hari pertama saya mengajar. Dan sebagai visiting professor, tugas saya adalah untuk
mengajar beberapa kelas di sana, dan ini juga adalah satu perkara yang sangat mencabar kerana orang Rusia tak semua boleh cakap bahasa Inggeris. Orang Malaysia cakap bahasa Inggeris lagi bagus. Kita lagi profesional dalam bahasa Inggeris, tapi orang Rusia tidak. Jadi saya kadang-kadang saya perlu bercakap perlahan-lahan, dan kadang-kadang mereka pun tak pernah dengar sangat pasal Malaysia. Dia ada dengar pasal Malaysia tapi tak tahu. Jadi saya perlu berceritalah mengenai Malaysia, undang-undang Malaysia dan sebagainya. Jadi ini adalah keadaan waktu saya mengajar di sana, dan ini adalah kawan saya yang jemput saya tu. Dia sentiasa berada di sisi saya untuk memberikan untuk supaya saya rasa selesa di Rusia. Dan pada waktu itu saya pun takut untuk pergi Vladivostok, sebab selalunya orang Malaysia pergi ke Rusia untuk pergi ke Moskow, bukan pergi ke Vladivostok. Tambahan pula Vladivostok ni sangat dekat dengan Korea Utara. Lagilah saya takut, tapi apabila saya pergi ke sana, saya sedar Vladivostok ni sebuah kota yang moden, dan FEFU, Far Eastern Federal University, adalah universiti paling cantik di Rusia. Itu dinyatakan sendiri dalam media Rusia. Dan ini adalah sewaktu saya mengajar di sana, dan ini adalah gambar meeting dengan fakulti. Ini adalah Profesor Kurilov namanya, Vladimir Kurilov, dan beliau lah yang mula-mula tak izinkan saya datang kerana muda, tapi akhirnya apabila lihat adanya list publication yang a promising list of publication, akhirnya dia bertukar fikiran. Dan jadi apa yang saya cakap apa yang ingin saya cakapkan di sini, saya sedar, saya tengok gambar tadi ramai saya lihat ahli akademik yang muda-muda kan, muda-muda semua. Jadi apa yang saya nak cakap kat sini, usia bukanlah penghalang untuk kita maju ke depan. Kita walaupun kita muda, tapi kalau kita boleh bukti yang kita boleh buat, kita cuba je. Dan kalau katakanlah tak dapat pun tak apa. Saya pun ada banyak apply untuk pergi ke banyak tempat. Contohnya saya ada apply untuk pergi ke Belanda, saya ada apply untuk pergi ke Road Academy, tak dapat. Tapi percayalah, kalau satu pintu tertutup, 4 pintu lain terbuka. Jadi apa yang penting adalah kita cuba. Kalau tak dapat, cuba lagi. Gitu. Ini adalah gambar saya di kampus FEFU. Ini adalah brosur di sana, dan ini adalah kota Vladivostok, sangat sejuk. Waktu saya bergambar di situ, suhu di sana adalah -26. Saya pun tak tahu macam mana saya boleh berdiri kat luar macam tu, memang sangat sejuk. Dan ini adalah tugu peringatan untuk pejuang-pejuang Rusia. Ini adalah kawasan kampus di FEFU, dia terletak di atas pulau, dan ini adalah hotel bagi universiti itu sendiri, untuk menempatkan ahli-ahli akademik yang mereka jemput ke sana. Dan ini adalah keratan akhbar daripada FEFU sendiri mengenai kedatangan saya ke sana, dan saya faham di sini hanya visiting professor, kerana yang lain itu adalah tulisan Cyrillic Rusia yang saya pun tak faham. Dan ini adalah letter of gratitude daripada Vice Dean, Profesor Natalia Prisakina, atas kunjungan saya ke sana. Dan setelah saya mendapat kunjungan visiting professor ke Rusia ni, dia membuka jalan yang sangat luas untuk saya pergi ke mana-mana. Jadi itu adalah salah satu. Dan bagaimana saya mula? Saya mula dengan ada penerbitan, dan nombor 2, kita kena rajin untuk berkawan. Kadang-kadang kita tak tahu, kita boleh dapat networking hanya dengan lepak dengan seseorang tu di kafe. Bukannya perlu untuk ada meeting, kadang-kadang kafe, di kedai mamak ataupun di mana-mana saja. Yang penting ada networking tu masih berjalan. Ini adalah kertas akhbar diutusan mengenai pelantikan saya sebagai visiting professor di Rusia pada waktu itu. Dan seterusnya saya ingin bercerita sikitlah mengenai visiting professor di Timor Leste. Itu di Rusia. Jadi saya dah cerita tadi bagaimana saya dapat. Di Timor Leste juga sama. Di Timor Leste saya kenal dengan satu individu ni, namanya Antonio Freitas, yang di tengah-tengah ni, yang berdiri di sebelah, yang tangannya ada di atas meja tu. Namanya Antonio Freitas. Tapi Timor Leste ni berbeza dengan Rusia. Timor Leste ni dia negara yang negara membangun, dia bukan negara besar macam Rusia. Jadi Pak Antonio ni saya kenal sewaktu saya pergi summer school di China. Dan pada waktu itu beliau pun
makan sekali semeja dengan saya dengan Roman. Roman sudah jemput saya untuk pergi Rusia. Dia pun cakap, Hazmi, do you want to come to East Timor? We can arrange something. Dia cakap. Tapi orang Timor Leste ni boleh cakap bahasa Indonesia. Jadi dia bilang macam ni lah, Pak Hazmi mau datang ke Indonesia. Jadi mau datang ke Timor Leste, kami bisa merencanakan sesuatu bagi kedatangan bapa. Dia cakap begitu. Jadi saya pun cakap okey lah. Jadi tahun 2014 saya pergi Rusia dulu. Tahun 2015 saya pun cakap dekat Pak Antonio ni saya nak pergi sana. Jadi di Rusia ni, di Timor Leste ni tak ramai yang nak pergi. Jadi publication yang saya ada tu sudah cukup lebih memadai lah. Tapi masalah dengan Timor Leste ni, dia tak ada dana. Jadi saya terpaksa mengeluarkan duit saya sendiri untuk bayar tiket kapal terbang. Tapi saya duduk di sana, mereka support lah. Di Rusia mereka bayar dari awal, daripada visa sampailah habis, dan saya alhamdulillah dapatlah sedikit allowance. Tapi di Timor Leste saya kena bayar saya punya duit flight sendiri. Dan saya pun kata ini adalah satu pelaburan, saya pun buatlah. Jadi ini adalah kelas yang saya belajar saya mengajar di Timor Leste. Dan ini adalah waktu mereka bawa saya jalan-jalan. Dan gambar yang pertama ni adalah saya bersama rektor Universiti Dili. Ini ada peta Timor Leste di belakang. Dan seterusnya, ini adalah waktu saya mengajar di sana. Media Timor Leste pun datang pada waktu ini. Saya pun memang terperanjat lah. Ini adalah surat sijil daripada universiti tersebut dalam bahasa Portugis. Dan ketiga adalah Universiti Brawijaya Indonesia. Ini cerita dia pelik sikit, tak macam Rusia tadi tu. Cerita dia begini, saya kenal doktor di sini menerusi Facebook. Dan bagaimana saya kenal beliau melalui Facebook? Melalui kawan saya yang berada di Australia. Ada mutual friend, Dr. Diana yang jemput saya itu namanya Dr. Diana Puspitawati. Dia menjemput saya. Dia kata macam, Dr. Hazmi, I knew you from a friend who from Australia. I am sending a Facebook message to you to inquire whether or not you have anyone who can come to Brawijaya University to serve as a visiting professor. Masa saya dengar dia tulis, masa saya baca komen di message di Facebook tu, saya pun cakap, saya offer diri saya sendirilah. Can I offer myself? Saya cakap begitu. Lepas tu dia cakap, okay, before that I have to see your CV. Saya pun hantar CV saya. Dan kemudian, saya rasa 2 jam kemudian dia kata, okay, the faculty agree to invite you and we will pay for your salary, we will pay for your flight, we will pay for your accommodation. Dapat duduk hotel kat sana. Hotel Swiss Berlin kalau tak salah saya lah. Cantik juga hotel tu. Jadi itu adalah peluang. Satu lagi, Facebook. Bayangkan melalui Facebook. Tapi yang penting pokoknya adalah kita mesti ada penerbitan yang banyak, penerbitan berimpak tinggi, kita persidangan dan juga kita kena rajin-rajin untuk berkawan lah. Kadang-kadang kita tak kenal peluang boleh datang kan. Ini adalah gambar-gambar saya di sana bersama, ini ada Dr. Hanif. Dia pernah belajar PhD di UKM yang sebelah saya tudung warna ungu tersebut, dan beliau adalah ketua bagi undang-undang program undang-undang antarabangsa di situ. Dan saya berada di Universiti Brawijaya selama 2 minggu. Memang satu pengalaman yang menyeronokkan dan saya memang pergi berjalan ke mana-mana lah sebab mengajar pun 3 jam sehari, pergi faculty meeting. Jadi bayangkan kita dibayar untuk mengajar hanya 3 jam sehari, selepas tu the rest of the day kita free. Macam itulah. Jadi itu peluang yang tak datang selalu. Dan ini adalah foto saya mengajar di sana. Sebab di sana mereka mengajar undang-undang antarabangsa, mereka panggil 3-in-1. Nombor yang pertama adalah yang pertama program ini diajak oleh pensyarah Universiti Brawijaya, kedua diajak oleh practitioner dan ketiga diajak oleh pensyarah Universiti Antarabangsa. Jadi saya masuk dalam kategori ketiga itulah. Sebab itulah saya masuk dalam program 3-in-1. Kalau lihat di sini dia ada tulis visiting professor in the 3-in-1 program. Gitu. Jadi ini adalah ruangan saya kerja di sana, saya punya office. Tapi saya tak pakai pun sebab most of the time saya buat kerja dari bilik hotel saja. Dan ini adalah talk yang saya pergi sana lah untuk menggalakkan penerbitan di kalangan staff-staff di sana. Dan terakhir adalah saya berkhidmat sebagai visiting professor di Xiamen University. Tak lama dulu, Disember 2019, sebelum keluarnya virus corona dari China. Jadi saya di Xiamen untuk 10 hari di Xiamen University. Awal Januari, bila saya balik, saya tahu-tahu
ada berita mengenai COVID. Jadi saya beruntunglah pada waktu itu. Dan kalau tuan-tuan dan puan-puan, doktor semua dapat lihat di sebelah kanan saya yang pakai kod tu, itu adalah kawan saya dari University of Wollongong. Namanya Profesor Yubing. Waktu di Wollongong dia belum lagi doktor dan belum lagi profesor. Dan sekarang sudah profesor, dan beliau pun cakap, Hazmi, do you want to come over and talk about South China Sea? Sebab sekarang ni China memang dia suka dengar perspektif negara-negara pasal Laut Cina Selatan, terutama Malaysia, Brunei, Filipina, Vietnam. Jadi beliau pun jemput saya untuk mengajar di sana, dan benda yang beliau lihat adalah list of publication. Dan peluang saya dapat di sini kerana saya kenal Profesor Yubing, dan ini adalah lecture yang saya dibuat di sana. Yang lain hanyalah meeting dengan fakulti tersebut, dan juga perbincangan dengan pelajar-pelajar PhD dan Masters di sana. Dan ini adalah letter of gratitude daripada South China Sea Institute mengenai kedatangan saya sebagai visiting professor di China. Dan yang sebenarnya ada lagi yang terakhir, ini adalah dari Vladivostok State University of Economic and Service. Sebelum tu saya pergi ke FEFU dulu, ke Far Eastern Federal University, yang ini adalah di VSWES, Vladivostok State University of Economics and Service. Bagaimana saya dapat peluang di sini? Melalui Profesor Roman tu juga, dan menerusi list of publication saya. Jadi di sini saya dijemput untuk menjadi salah seorang plenary speaker di first Far Eastern Forum di sana, dan kemudian saya spend 10 hari mengajar di situ. Dan saya pun ada dekan dan universiti yang sangat supportive lah. Kadang memang sukar untuk mendapat cuti, tapi alhamdulillah saya ada dekan yang sangat mendukung saya untuk membenarkan saya keluar negara untuk bawa nama universiti. Dan kesimpulan, saya rasa dah 3.36 lah, cukup masa untuk Q&A pun. Kesimpulan yang saya ingin mengatakan, yang saya katakan di sini adalah repetition of what I've said early on. The first thing as an academic, we have to remember that if we don't publish, we'll perish. Itu je. Jadi perbanyakkan penulisan, tidak kira penulisan popular atau ilmiah. Macam saya memang make it a point, tiap-tiap orang, tiap-tiap akademik ada pendekatan masing-masing, tapi I will make it a point at least ada publish 2 lah setahun, atau 1 setahun pun jadilah, kan. Kerana kita pun ada waktu mengajar yang saya faham kawan-kawan dari UiTM mengajar pun jumlah jam yang banyak, saya pun jumlah jam yang banyak juga. Jadi kita saling kena, saya faham. Jadi disebabkan itu, kalau kita dapat 1-2 publication pun jadilah, at least yang berimpact tinggi punya. Nombor 2, pastikan untuk menyertai mana-mana persidangan atau seminar. Sebab kalau kita tak menyertai seminar, orang tak tahu kita. Dan sekarang ni untuk zaman COVID, kita boleh sertai seminar melalui online. Jadi tak payah keluar rumah pun kita dapat mengenali orang. Tapi kalau boleh, masa pergi menyertai seminar tu janganlah jadi peserta. Kita jadi pembentang. Sebab bila kita jadi pembentang, orang akan lebih mengenali kita. Nombor 3, rajin membuat kawan-kawan baru, terutamanya kawan-kawan dari luar negara untuk tujuan jaringan dan networking. Dan saya rasa ini saya punya bakat lah kot, sebab kalau kawan-kawan datang dari luar negara, saya suka bawa dia orang jalan-jalan. Jadi bila bawa dia orang jalan-jalan, dia orang happy. Bila dia orang happy, dia orang nak datang lagi, ataupun bila dia orang happy, dia nak jemput saya lagi ke sana. Jadi kena rajin-rajin buat macam itulah. Nak bawa dia orang naik LRT, bawa dia orang tengok KL, macam itulah. Dan saya pun beruntung lah sebab USIM terletak dekat dengan KLIA. Saya nak ambil kawan-kawan saya pun agak mudah lah macam tu kan. Jadi setiap kali mereka datang, saya akan bawa mereka jalan-jalan. Dan never say no to any invitation. Yang conference di Vladivostok State University of Economics and Service itu tak ada kaitan dengan Law of the Sea pun. Bidang mereka adalah IT, bidang mereka adalah robotik. Masa saya menerima undangan tu, saya macam ya Allah, macam mana aku nak buat nak buat robotik dengan Law of the Sea. Akhirnya saya gabungkan robotik dengan Law of the Sea. Saya cakap pasal unmanned shipping, perkapalan tanpa pengawalan manusia. Sekejap ya, saya cuba dapatkan Dr. Hazmi di Google Meet balik.
Sebentar ya, saya cuba dapatkan balik Dr. Azmi. Sekejap ya, saya tengah, Dr. Hazmi tengah cuba masuk balik. Okey, Dr. Hazmi, okey ke? Dr. Hazmi? Okey, Dr. Azmi. Okey. Doktor kena onkan mic. Okey, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey. Dr. Ilim, Okey, ada. dengar saya tak? Okey. Doktor, Tadi saya terputus di mana ya? doktor terputus masa kesimpulan yang doktor attend conference tapi doktor kata conference tu tak semestinya berkaitan dengan bidang kita. Oh, okey, sebentar ya. Saya buka balik. Yang lain-lain dah okey ya? Okey, Okey, doktor. tak apa, semua masih menunggu doktor. Okey. Dekat never say no. Never say no. Okey, sebentar ya. Okey, ini slide yang terakhir. Saya pun dah habis dah sebenarnya. Sekejap. Jadi from current slide. Sebentar ya. Apa yang saya ingin katakan samalah seperti tadi, kita kena sebagai akademik kita ada banyak pastikan penulisan kita ada setiap tahun lah at least kan. Lepas tu kita pergi conference, apa-apa conference lah. Kadang-kadang kita tak ada kaitan pun, tapi saya pernah juga pergi conference yang tak ada kaitan, tapi conference tu yang ada akhirnya memberikan saya ruang untuk
bergerak ke depan. Ada satu conference yang saya join, International Conference on Southeast Asia. Dia tak ada kaitan dengan law pun, dia social science. Tapi sekarang ni saya dah jadi macam part of that conference family, and setiap kali conference mereka jemput saya sebagai either keynote ataupun plenary. Jadi rajin buat kawan-kawan baru, never say never, never know, sorry, and jangan segan silu untuk keluarkan duit sikit kerana pulangan dia selalunya lebih besar. Ada juga saya buat pelaburan, kadang-kadang tak ada pulangan pun, tapi tak apa, at least dia jadi pengalaman kan. Manfaatkan penggunaan sosial. Dan juga macam tadi yang mengenai saya pergi satu conference di Rusia tu yang dia pasal IT, pasal robotics, tapi saya gabungkan robotics dengan bidang saya, law of the sea. Saya cakap pasal unmanned shipping. Akhirnya mereka undang saya dapat jadi speaker untuk plenary pada waktu itu. Dan paper hanya ada 2 paper je dalam bahasa Inggeris, lain semua bahasa Rusia. Jadi masa itu saya macam gugup jugalah sebab mereka pun perlukan interpreter untuk talk dalam bahasa Inggeris. Dan yang penting adalah juga untuk mencari, kalau kita rajin untuk membuat komentar di akhbar, kita carilah kawan-kawan wartawan supaya boleh tulis pasal kita juga. Jadi seperti saya pergi Rusia, saya pergi ke Amerika, saya pergi ke Timor Leste, dengan kawan-kawan wartawan yang saya ada ni, mereka publish story pasal saya dan saya boleh gunakan ini bukan saja untuk tujuan saya untuk maju ke depan, juga untuk tujuan kenaikan pangkat dan juga sebagainya lah. Jadi bila superior kita tengok, dia kata okay, they know that we are actually doing something for the university. So saya rasa setakat inilah, saya mohon maaf tadi terputus, saya pun tak tahu kenapa ada internet tadi terputus. Sekiranya ada apa-apa yang persoalan ke apa, I open it to the floor, and I hope this sharing moments have benefited everyone. Dan saya juga doakan supaya kita semua Akademik Malaysia berjaya untuk bawa nama negara ke peringkat yang lebih tinggi. Terima kasih. Thank you very much. Okey, terima kasih Dr. Hazmi atas perkongsian yang sangat menarik. Okey, sebelum saya terlupa, saya juga nak maklumkan turut hadir dalam seminar kita adalah Timbalan Rektor Penyelidikan dan Jaringan Industri UiTM Melaka, Profesor Dr. Syafie Ismail. Saya lupa nak maklumkan tadi. Terima kasih Dr. Syah, walaupun Dr. Syah kurang sihat, dia masih hadir ke sesi Dr. Hazmi. Okey. Dan saya ingin buka soalan, kalau ada siapa yang bertanya, kalau ada yang nak suarakan pertanyaan ataupun boleh chat di ruangan chat. Tapi saya ada soalan untuk seseorang yang minta saya tanyakan soalan. Okey, saya nak tanya Dr. Hazmi ada pegang apa-apa jawatan tak yang membolehkan, mungkin jawatan tu membantu doktor mendapat tempat sebagai visiting professor di luar negara? Tak, jawatan macam contohnya doktor ada pegang jawatan tak? Jawatan universiti ke atau macam mana? Mungkin doktor pegang jawatan dekan, adakah itu point jawatan universiti? Jawatan universiti tempat di luar negara? Di peringkat tak. Saya tak pegang jawatan dekan, saya tak pegang jawatan timbalan dekan. Saya pegang jawatan Head of International Law punya International Law punya unit. Head of International Law Unit. Itu jawatan saya. Dan saya tak percaya, saya bukanlah tak percaya, saya rasa tak semestinya ada pegang sesuatu pangkat untuk kita maju ke depan. Sesiapa saja boleh, asalkan kita tahu how to play the game lah macam tu. Dan cara saya play the game tadi yang empat poin yang saya kongsikan tadi tu lah. Okey, terima kasih Dr. Hazmi. Okey, kita ada soalan daripada Dr. Raymond. Okey, soalannya adalah, bolehkah doktor ceritakan pengalaman doktor berurusan dengan ahli akademik dan pelajar-pelajar di Russia dari segi komunikasi dan penerimaan mereka memandangkan doktor adalah profesor pelaut dari Asia Tenggara pertama yang diundang ke sana? Okay, baik. Terima kasih Dr. Raymond untuk soalan tersebut. Saya amat menghargainya. Waktu saya pergi ke Rusia yang pertama sekali pada tahun 2014 tu, memang saya boleh katakan sangat gugup lah kerana saya sendiri tak pernah, selalunya orang cakap pasal Moskow kita, we are quite familiar with Moskow lah kan, tahu yang ada Red Square tu. Ni Vladivostok, dah lah dekat dengan Korea Utara. Jadi agak menakutkan juga, tapi kawan saya yang jemput saya tu kata come to Vladivostok, you'll find that place is very
interesting and it's a very beautiful place for you to visit. Dia cakap begitu. Saya pun pergi. Memang pertama kali mereka pelajar-pelajar Rusia, dia ini pendapat peribadi saya bila saya dah ke sana, saya rasa mereka tak se-ignorant orang-orang, contohnya orang-orang dari negara barat yang lain yang rasa Malaysia ni negara yang sangat terkebelakang. Bila saya pergi ke sana, mereka tahu kita ni negara yang majulah dari segi infrastruktur. Mereka tahu tu dan mereka tahu Petronas Towers tu. Jadi itu benda yang jadi bila mereka ada pengetahuan seperti itu, jadi saya tak perlulah nak jelaskan Malaysia ni macam mana. Cuma perkara yang mereka ingin tanyakan adalah dekat Malaysia betul ke macam contohnya kita gunakan undang-undang Islam, betul ke kita tak adil kepada orang-orang yang bukan Islam, macam tu, benda-benda macam tu. Jadi saya perlu ceritakanlah benda-benda supaya yang baik pasal negara, supaya mereka tahu sebenarnya negara Malaysia adalah negara yang menerima semua orang. Dan setelah saya bercerita macam tu, baru mereka tahu macam patutlah Malaysia boleh membangun. Dia cakap macam tu. Dia sebab kadang-kadang kan kalau di media antarabangsa kan mereka cerita benda-benda yang bukanlah tak betul tapi tak tepat, macam tu. Dan bagaimana saya deal dengan mereka Inggeris mereka tak semuanya bagus. Itu adalah satu that is very challenging for me, sebab kalau kita di Malaysia, kalau pelajar tak boleh cakap bahasa Inggeris dengan baik, kita bolehlah cakap campur-campur bahasa Melayu sikit. Tapi di Rusia takkan saya nak cakap bahasa Melayu. Jadi salah satu caranya adalah untuk gunakan the simplest forms of English lah. Tapi taklah semua, kebanyakan pelajar-pelajar yang join kelas saya, bahasa Inggeris mereka boleh tahan bagus. Dan tapi ada setengah tu kadang-kadang nak tanya soalan tu mereka susah nak tanya sebab mereka nak sampaikan apa mereka tu susah. Dan pada akhirnya a translator was needed. Perlu satu translator. Jadi memakan masa sikit lah kuliah tu, saya kena cakap kat translator tu cakap dekat student tu cakap macam itulah. Tapi itu satu pengalaman yang menarik pada saya kerana ia menunjukkan bahawa bahawasanya dengan lebih banyak bahasa kita tahu, lebih mudah untuk kita maju ke depan. Tapi asalkan ada bahasa Inggeris, insya-Allah kita boleh lah. Sebab untuk apa-apa pun penerbitan dengan bahasa Inggeris tu yang orang akan selalunya lah. Jadi itu pribadi saya bila deal dengan orang akademik dan juga pelajar di sana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Doktor ni Puan Mariamah. Baik, Prof. Ni saya nak tanya. Ya. When you pergi ke negara Russia tu kan, dari segi dia punya entry dekat airport, is it very stringent? Is it security wise dia agak teruk tak? Itu je pertanyaan saya. Thank you. Okay, baik Prof. Terima kasih. Thank you for the question, Prof. Yes, stringent. Dia memang stringent. Sebab nak dapatkan visa dia pun bayangkan Prof, saya pergi ke sana atas undangan. Saya punya visa bukan visa turis, saya punya visa bukan visa pekerja. Visa saya humanitarian. Visa saya adalah humanitarian. Dan saya ada surat undangan daripada FEPU, Universiti Sana Palestin Federal University, untuk saya buat visa tersebut. Dan bila saya pergi ke Russian Embassy, ada pelbagai inilah, dia memang tak sesenang itulah. Walaupun visa yang saya buat itu adalah visa humanitarian. Itu satu dari segi nak buat visa. Memang merumitkan. Saya jadi akhirnya setiap kali saya pergi ke sana, saya pergi ke kedutaan Rusia di Kuala Lumpur, saya akan pastikan saya orang pertama yang tunggu di pintu. Sebab kalau lambat je buka, dengan pelajar-pelajar semua masuk, habislah kita tak akan dapat buat. Jadi itu adalah satu challenge lah. Tapi saya pernah dapat multiple visa, tapi multiple visa ni kadang-kadang susah nak dapat. Jadi selalunya single entry, humanitarian visa single entry. Dan bila sampai di sana, kalau dokumen semua lengkap, sesuai cepatlah, tapi memakan masa juga. Sebab dia akan tanya kita siapa jemput, dia akan tanya siapa yang ambil, bila balik. Begitu. Jadi katakanlah kalau dokumen tak lengkap, mereka takkan bagi masuk. Dokumen lengkap pun mereka tanya macam-macam. Apa lagi kalau tak ada dokumen lengkap? Begitu. Jadi challenges bisa tu. Terima kasih Prof.
Okey, terima kasih Dr. Hazmi. Okey, saya akan bacakan soalan yang dihantar di chat ya. Okey, daripada Dr. Masita Ahmad. Baik. Dr. Masita bertanya, sepanjang Dr. Hazmi menjadi visiting professor di semua negara hampir setiap tahun, di pihak universiti doktor ada masalah atau isu memberi kebenaran ke luar negara? Okey, terima kasih. Itu soalan saya banyak terima, bukan saja UiTM, tapi bila saya bagi talk dekat MMU dulu pun pernah ada juga. Alhamdulillah saya pada waktu itu tak timbul banyak masalah sangat. Memang bila kita nak minta cuti tu dia lambat approve, tapi saya pernah bila saya cakap kat dekan saya cakap apply je. Ini apa yang saya pernah buat lah, saya apply je, katakanlah kalau belum lulus pun bila dah pergi insyaAllah lulus macam tu. Dan saya dan saya juga ada bagi tahu dekat Naib Chancellor lah yang saya nak pergi. Tapi yang masa pertama sekali saya pergi tu saya akan pastikan saya dapat kelulusan dulu. Dan bila Naib Chancellor dah tahu saya selalu pergi, itu yang membuatkan senang tu. Dan kadang-kadang belum lulus pun Naib Chancellor cakap pergi dulu, nanti balik lulus macam tu. Jadi itu yang saya cakap, kadang-kadang kita kena pandai-pandai play around lah. Jadi bila kita tunjuk yang kita pergi untuk universiti, insyaAllah boleh lulus lah macam tu. Tapi memang betul saya cakap, dah dapat kelulusan cuti tu amat sukar. Sebab itu saya dah surat-surat invitation tu kebanyakannya 4-5 bulan sebelum saya pergi macam tu. Okey, terima kasih Dr. Masih preparation untuk kita apply cuti tu kita patut sediakan lebih awal lah untuk memudahkan perjalanan ke luar negara. Betul. Kalau tak nanti dia tak kira pun dalam KPI kita. Okey. Okey, soalan daripada Cik Fazil Ahmadun. Okey, Fazil bertanya, kalau ke Vladivostok perlukan visa tak? Perlu. Cik Fazil. Vladivostok yang sekarang ini kerajaan Malaysia sedang usahakan untuk seminggu tak perlu visa. Tapi saya rasa tak dapat itu. Kita hanya dapat untuk Saint Pete je. Hanya untuk dapat Saint Petersburg. Kalau pergi ke Saint Petersburg kita boleh dapat without visa, visa upon arrival ataupun visa free untuk seminggu sahaja. Itu di Saint Petersburg. Di Vladivostok pun ada rejim yang sama tanpa visa, tapi saya rasa rakyat Malaysia tak layak dapat. Singapura, Brunei mungkin boleh dapat, tapi Malaysia belum lagi. Kerajaan Malaysia sedang usahakan itu. Jadi untuk pergi ke Vladivostok memang perlu visa. Dan visa itu adalah satu perkara yang melelahkan lah untuk buat saya, pengalaman saya sendirilah. Okey, terima kasih Dr. Hazmi. Okey, soalan seterusnya dari Puan Nur Ashikin. Okey, kalau dapat offer dari invited speaker di luar negara, adakah semua pembelajaran sendiri ataupun boleh claim? Jadi semasa doktor menjadi visiting professor, adakah itu sponsor ataupun pembelajaran sendiri? Okey, baik. Seperti yang saya present tadi, kalau sewaktu saya pergi ke Rusia, saya pergi ke Indonesia dan pergi ke China, semua itu dibiaya. Semua itu dibiayai oleh kerajaan masing-masing. Kementerian Pendidikan lah. Macam di Rusia, daripada visa sampailah saya duduk ke sana, dibayar oleh Kementerian Pendidikan Rusia melalui universiti tersebut. Tapi waktu saya pergi ke FEFU, saya ada dapat allowance sikit. Yang universiti kedua tu saya tak dapat allowance. Tapi tak apalah, janji dapat pergi ke Rusia. Indonesia, saya pergi ke sana, mereka bayar semua dan saya dapat gaji. Saya dapat bukan wang sagu hati pun, memang dia bayar ikut rate gaji kat sana. Jadi dapat gaji juga. Waktu saya pergi ke China, ini mereka support flight dan juga accommodation dan dapat sedikit wang sagu hati lah. Gitu. Dan yang di Timor Leste tu tak. Timor Leste tu memandangkan dia negara membangun, negara yang negara yang sedang membangun dengan pesat. Jadi dia tak dapat provide, they could not provide me with flight ticket, so I paid for my own flight, which is quite expensive. Pergi Timor Leste dia mahal sebab flight tak banyak. Ada satu, dulu ada Sriwijaya Air dengan Citylink. Sekarang ni Citylink saja, tak salah saya lah. Sebab Sriwijaya Air pun dah tak pergi. So kena pergi, susah je Timor Leste ni, kena fly pergi Bali dulu, tidur semalam dekat Bali, besok tu ambil flight pagi di Timor Leste. Jadi itu saya kena biaya sendiri termasuk penginapan saya di Bali. Itu mahal sikit lah, sebab tu saya pergi Timor Leste 2 kali je. Tapi di sana memang mereka support penginapan dan food, semua benda. Dan mereka pun tahu nak bawa kita pergi tempat yang halal lah. Sebab Timor Leste nak cari makanan halal tu isu jugalah sikit. Saya harap tu menjawab soalan.
Okey, terima kasih Dr. Hazmi. Terima kasih. Okey, ada soalan lagi daripada para peserta? Boleh chat ataupun boleh on-kan mic kalau ada soalan. Okey, Dr. Hazmi, mungkin saya boleh tanya, ada soalan tak? Okey, mungkin kalau saya boleh tanya, okey, dalam keempat-empat negara yang Dr. Hazmi pernah pergi, Russia, China, Indonesia dan Timor Leste, yang mana yang doktor rasa paling best? Kalau saya rasa yang paling best kalau dari segi negara tu sendiri saya rasa Rusia lah. Saya rasa Rusia sebab dia, pengalaman baru kan, budaya orang lain, bahasa lain, lepas tu pemandangannya pun lain. Itu dari segi best lah, tapi dari segi saya rasa macam rasa dekat rumah sendiri masa saya pergi Indonesia. Saya ke Brawijaya tu sebab budaya pun sedikit lebih kurang Malaysia Indonesia. Jadi itu keduanya. Yang saya rasa paling best di Rusia, tapi yang saya rasa paling selesa waktu saya visiting professor di Brawijaya University. Dan orang Indonesia ni dia punya hospitality dia tu memang tak ada sebab boleh lawan lah. Itu yang satu lagi yang best lah. Itu. Okey, masa di Russia, selepas doktor jadi visiting professor, ada tak lagi pensyarah daripada Asia yang jadi visiting professor? Ataupun masih lagi doktor satu-satunya visiting professor daripada Asia? Saya tak tahu mengenai universiti lain di Rusia, tapi di universiti yang saya pergi tu, Far Eastern Federal University dengan Vladivostok State University of Economics and Service, tak salah saya hanya saya je. Saya pernah tanya kawan saya tu, dia kata hanya saya je. Di School of Law hanya saya je lah. Dan mungkin juga di seluruh universiti saya tak tahu. Tapi kalau di universiti lain di Rusia saya tak pasti, tapi kalau di Vladivostok saya rasa alhamdulillah lah, saya rasa lah dengan berkat dari keizinan dari Allah, saya rasa saya je lah kot rasanya. Alhamdulillah. Okey. Okey, terima kasih doktor. Satu perkongsian yang sangat menarik kepada semua pensyarah dan insyaAllah berdasarkan tips-tips yang doktor kongsikan, mungkin kami pun boleh sama-sama mengikut jejak langkah doktor untuk jadi visiting professor. Dan saya ada satu soalan kalau saya teringat. Akan jadi lebih baik insyaAllah. Doktor dia cakap berkenaan publication itu satu medium yang penting untuk kita dikenali dan mendapat jemputan ke luar negara. So boleh saya tahu tak roughly berapakah bilangan publication doktor semasa doktor mula-mula menerima jemputan sebagai visiting professor? Kalau Scopus ISI tu saya rasa dalam masa tu, dalam 10 rasanya kot Scopus ISI masa tu lah. Tahun 2014, 2015 tu. Masa tu lah sebab saya pun baru balik 2012, rasa dalam 10 macam tu kot rasanya, tak salah saya. Okey. So mungkin ada nak plan, kalau nak ikut jejak langkah doktor mungkin boleh plan dari segi publication dan juga. SI ni 3 pun dah cukup sebenarnya, dia tapi ayalah kita pun kadang-kadang kita janganlah kita work seorang, kita team up supaya kita boleh ada publication lah. Kadang-kadang teaming up with others tu pun penting juga. Okey, terima kasih banyak doktor. Okey, saya rasa pun dah tak ada soalan daripada semua dan jam pun dah pukul hampir dah 4 2 minit. Okey, jadi terima kasih banyak saya ucapkan kepada Profesor Madya Dr. Hazmi di atas perkongsian yang sangat menarik dan very inspiring, dan mungkin lepas ni kita boleh sama-sama mempraktikkan tips yang diberi oleh doktor untuk sama-sama kita melebarkan sayap kita ke luar negara. Okey, terima kasih kembali kepada Dr. Hazmi. Terima kasih, selamat raya. Belum raya lagi. Okey. Dan terima kasih pada semua peserta. Jangan lupa isi link jam latihan dan juga link untuk maklum balas. Dr. Hazmi, boleh saya dapatkan slide untuk dikongsi dengan peserta? Boleh. Nanti saya WhatsApp kan boleh? Boleh. Nanti saya kongsikan dengan peserta. Okey, terima kasih banyak Dr. Hazmi dan terima kasih banyak pada semua peserta. Okey, Assalamualaikum. Terima kasih semua. Assalamualaikum.